Hai semua, Assalamualaikum. Hai, rindu juga. Hello, hello, hello. Thank you yang cakap congrats tu. Okay. Rasanya siapa yang tengok hashtag ni pun tahu kan apa dia. Laurier Cares Movement. So hari ni ikut live yang Sweet cakap tu, Sweet akan buat live berkenaan dengan period poverty. Tapi sebelum tu, Sweet nak ajak semua orang untuk join live ni untuk apa? Kita borak-borak kosong dulu, just to, you know, kena chill dulu, tunggu yang lain-lain masuk, dan baru kita akan borak selanjutnya apa yang kita akan bincangkan atau kupaskan. And also, Sweet akan bagi tahu apa tujuan sebenarnya Sweet buat live ini. And semestinya bila korang nampak Sweet punya topik pun Laurier Cares Movement, dia mestilah berkenaan dengan Laurier Night Safe. Hello, take care. By the way, Sweet minta maaf sangat-sangat sebab tadi Sweet buat live pukul 12 tengah hari, tapi tengah ada masalah teknikal sikit, tiba-tiba Sweet punya live tertutup, tiba-tiba dia macam shutdown tau. Tak tahu kenapa. Lepas tu bila nak check balik untuk save video tu, tiba-tiba terus hilang. Tak tahu, hilang macam tu je. Tak tahu, I'm not sure whether you guys perasan ke tak Sweet buat live, or I'm not sure sama ada yang macam apa, live Sweet tu sebenarnya tersave ke tak. Tapi check semua tak ada apa-apa. Okay, so Hi Fina. Ya, saya sebut nama awak. Okay, macam Sweet kata, Sweet akan ulang. Sweet akan ulang lagi sekali. Tujuan Sweet punya live hari ni very simple. Sweet nak kongsi dengan you guys tentang topik hashtag Laurier Cares Movement, di mana Sweet akan bagi tahu tentang period poverty. And period poverty ni kalau bahasa Melayunya, it's called kemiskinan haid. Dan Sweet rasa, not sure you guys tahu ke tak kemiskinan haid tu apa. Kalau tak tahu, you guys boleh dengarlah apa yang Sweet kata. Kita akan borak-borak simple je. Sweet takkan pening-pening. And siapa yang tahu apa itu kemiskinan haid ataupun period poverty, bolehlah share dekat komen tersebut. Ataupun kalau ada Q&A, Sweet akan borak dekat dalam ni. Sweet akan jawab. Okay? And oh, sorry about my voice. Semua tanya kenapa dengan suara. Suara Sweet. Itulah, nyanyi banyak sangat, menjerit. Tu yang tiba-tiba suara macam rock kejap hari ni. So sorry ya. Yeah? Hello, hello, hi. Okay, back to the topic. Period poverty ni sebenarnya bila kita tak dapat nak access product haid yang betul. Maknanya sesetengah wanita ataupun perempuan yang datang bulan, diorang tak dapat nak beli tuala wanita untuk memakainya. Jadi instead of diorang guna tuala wanita, diorang akan guna pakaian lusuh, ada yang akan guna sabut kelapa, surat khabar, ada juga yang guna daun pisang tau untuk ganti tuala wanita. Jadi ramai juga kata wanita-wanita yang pakai produk tersebut ni semua berlaku hanya di negara-negara mundur, tapi tidak ya. Perkara ini juga berlaku di Malaysia, di negara kita sendiri. Surprisingly kan? Sweet pun agak terkejut bila dengar benda tu. So, bila Sweet tahu, Sweet lagi buat Sweet search lagi lah tentang period poverty ni. Nak tahu pasal apa semua. Dan Sweet rasa mungkin tentang kita sekarang ni baru lepas pandemik selama 2 tahun. Jadi mungkin ada setengah golongan yang kita tak tahu bila ada isu pandemik ni, secara tak langsung benda tu memberi impak ataupun efek kepada mereka. Jadi diorang pun suffering lah, termasuk dalam golongan period poverty ni. Okay, have seen an issue about that. Yes, betul tu. Jangan komen pasal suara. Sorry, kita rock. Tapi ya, yeah, betul tu. Ada juga apa, beberapa YouTubers ataupun mana-mana tempat diorang apa buat tentang isu kemiskinan haid ni. Dan macam saya kata, benda ni adalah topik topik yang hangat diperkatakan
sampai kita punya kerajaan pun keluarkan topik ini. Okay? Jadi, alang-alang Sui nak cerita sikit artikel mana yang tak sempat nak tengok kan. Ada certain articles ni ada membincangkan tentang isu kemiskinan haid. Alright? And Sui perasan dan Sui sedar setengah wanita ni dekat banyak tempat diorang asyik drop out daripada sekolah tau. Dia drop out daripada sekolah setiap tahun sebab kemiskinan haid ni. Maknanya diorang kurang akses untuk tuala wanita dan diorang terpaksa gunakan pilihan lain yang tak selamat macam toilet paper, rags ataupun newspaper masa period. Maknanya bila diorang nak pergi sekolah ke mana-mana, diorang tak ada alternatif lain tau bila diorang datang period. Jadi apa diorang boleh buat, diorang terpaksa guna macam Sui katalah toilet paper ke apa-apa semua tau, benda lain selain daripada tuala wanita. Jadi benda tu memberi impact negatif kepada mereka. Jadi diorang instead of pergi sekolah menghadap situasi tersebut, diorang lebih rela untuk tak pergi. Diorang tak nak pergi sekolah. Macam dekat India, yes, seperti contoh negara India. And siapa yang tengok filem Batman pun mesti tahu tentang isu ni. Isu bila datangnya period, jadi terpaksalah orang, the husband, diorang create macam mana nak buat sanitary pad untuk tolong dia punya wife and also wanita-wanita di luar sana. Betul tu. Jadi, Sweet sambung apa yang Sweet cakap tadi. Kita pun tahu pandemik ni banyak memberi dugaan kepada kehidupan kita. Bukan sahaja bukan sahaja nak kata T20 ke M40 ke, tapi B40 terutamanya memberi impact yang paling besar dalam kehidupan mereka, komuniti mereka, sebab banyak company yang cut employee untuk save cost, ada yang terpaksa kena buang kerja, ada yang memang terpaksa cari kerja lain. So macam-macam yang telah jadi selama 2 tahun ni, secara natural makin banyak orang lose their ability untuk beli menstrual products setiap bulan. Dan ada lagi yang Sweet nampak statement dari Britain tu kan, dia kata satu antaranya 4 wanita dari umur 13 tahun sehingga 35 tahun kan ada isu kewangan untuk membeli sanitary pads sejak pandemik ni. Yes, sorry tengah baca komen. Yeah, jadi maknanya ramai wanita-wanita yang memang tengah ada masalah financial, okay? Financial stability diorang tidak begitu stabil. Jadi macam diorang tak ada kewangan, they have money to spend on apa benda-benda untuk pemakanan, tempat tinggal, everything semua, but they don't have money untuk membeli sanitary pads. Dan benda tu adalah statement daripada berita tau. So benda tu adalah fakta dan benda tu betul-betul sangat membimbangkan saya. And one thing yang saya rasa sangat bagus bila government kita, kerajaan kita, dalam bajet 2022, diorang ada mention about diorang punya inisiatif untuk membantu orang-orang yang memerlukan ataupun yang tengah menghadap kemiskinan haid ni, period poverty. So that's a very good initiative daripada kerajaan kita, sebab diorang pun dah mula sedar dan dah bergerak. Mungkin sebelum ni ada, tapi tidak terlalu tidak diwawarkan sangat. Dan kali ini untuk bajet 2022, diorang keluarkan lagi statement ni and diorang bagi tahu diorang ingin membantu orang yang memerlukannya yang tengah menghadap masalah kemiskinan high. And that's a very good initiative for them. So Sui rasa macam, ya Allah, ada juga orang yang ingin membantunya. Dan memang ramai juga golongan-golongan B40 ni yang terkesan sebenarnya. Jadi macam Sui kata lagi sekali lah, benda ni adalah satu society issue yang memang kita perlu pandang, diambil berat dan dipandang serius. Jadi jangan buat main. Sebab tu Sui kata, siapa yang tengah tengok live ni, this is not only for women but also for men untuk tahu tentang info ni. Benda ni sangat penting and you guys patut ambil tahu. Alright? So, macam Sui kata, ataupun siapa yang dah tahulah, yes, saya merupakan ambassador ataupun duta untuk L'Oreal Night Safe. Okay, jadi saya gunakan peluang ini untuk
untuk get into all these important infos tentang kemiskinan high yang memang tidak menafikan Swiss ni rasa benda ni adalah satu perkara yang membimbangkan. Jadi I want to take this opportunity untuk cari cara macam mana kita boleh improve, make an improvement dekat society kita, and then especially when it comes to this menstruation thing, sebab kita rasa macam benda ni topik yang sangat sensitif. Even nak borak tentang orang datang bulan pun kita rasa macam malu. Jadi Swi nak normalize-kan benda tu, benda ni sangat penting sebab tak semua orang berani cakap tau. Rasanya memang majority wanita dekat dalam Malaysia ni diorang tak nak open sangat cakap tentang isu datang bulan ni ataupun tentang isu sanitary pads ni, sebab pada diorang macam bila kita bercakap je diorang rasa malu nak bercakap pasal benda tu. In fact kemiskinan haid ni boleh menyebabkan wanita-wanita kat luar sana berhenti sekolah, berhenti kerja, berhenti lakukan aktiviti-aktiviti berat and banyak lagi aktiviti sebab diorang rasa malu dengan situasi ini. Dan memang banyak perkara yang berlaku dan secara tak langsung benda ni effect confidence seorang wanita. Okay, benda ni memang effect Sweet punya confidence level. Anda kata kalau Sweet yang kena, Sweet rasa macam, ya Allah malunya, aku tak nak pergi. And you akan rasa macam down gila-gila. You akan rasa macam you have no one to talk to bila benda ni tak jadi satu perbualan yang dinormalisasikan. Automatik kita simpan sendiri tau. Jadi I want this to talk with you guys and to share and to have you guys join Sweet. Sebab Sweet kata hashtag L'Oreal Cares Movement campaign is coming. So tunggu sebentar lagi, Sweet akan explain lebih lanjut tentang campaign ini. Alright, and pada Sweet, this period poverty ni memang satu isu yang dihadapi oleh semua wanita. So kita wajib untuk faham awal-awal macam mana nak tangani masalah ni. Contohnya tentang basic hygiene and then basic hygiene care, and then macam mana menggunakan air yang bersih untuk membasuhnya dan macam-macam lagi lah. Jadi for me rasa sedih lah sebenarnya bila ada kawan-kawan perempuan kita ataupun anyone lah yang tak mampu untuk membeli sanitary pad because it's an important thing untuk kita sebagai wanita kan. Jadi bila diorang tak dapat membeli dan menggunakannya, agak sedih lah for me. Okay, oh, kucing belakang saya. Oh, ada kucing Fat. Hi, nampak dia. Sorry, kucing tu sibuk je. Fat. So perkara ini kena ditekankan dalam kalangan family di sekolah sebab perkara ini kena mula dari awal supaya ada kesedaran antara satu sama lain. Cewek betul-betul Shakila Mira. Yes, that's right. Benda ni perlu ditekankan. Okay, sangat penting. Sibuk je. Okay, so considering on the above issues yang sudah mention, yang sudah cakap tadi tu kan. Macam saya kata, I want to be part of this issue. I want to be part of this, apa orang kata, current issues and to help and be part of the contribute back to the society by helping all of our fellow women who are in need. Maknanya Sweet kalau boleh alang-alang dah jadi duta, ambassador dan berkaitan tentang current issues yang cuba diketengahkan. Sweet nak sangat bantu apa yang boleh. Sweet nak join in dan bukan sahaja jadi duta yang semata-mata untuk bercakap. So I want to be with you guys. Macam Sweet katalah, I want to join to help apa yang Sweet boleh tolong. Alright, so me and my team, my family, L'Oreal Night Safe brand, surely we have something to do about these issues, okay? And also, lagi satu. One important thing, Sweet nak bagi tahu kan? Sweet kalau boleh nak urge korang, nak sarankan sangat-sangat untuk participate of this meaningful campaign
by Laurier. Kempen ni adalah sebuah kempen di mana kita akan bantu golongan-golongan B40 dan pelajar, mereka adalah pelajar-pelajar universiti yang tengah struggle with limited ataupun no access langsung untuk membeli sanitary pads. Okay, so now if can, sweet nak kita yang tengah tengok live sekarang ni sama-sama untuk contribute to the society sedaya mungkin untuk menolong menolonglah mereka yang memerlukannya. Okay, if can kita sama-sama bantu. Okay, sweet tolong, you guys pun tolong. Oh, ini tak ada peraduan ke apa-apa. There is no peraduan. Don't worries. Okay. Benda ni atas jasa baik. Atas jasa baik masing-masing. Okay. Also, by collaborating with a very passionate youth NGO called My Perintis. Okay. NGO kami My Perintis. L'Oreal akan tolong those fellow B40, pelajar-pelajar universities. Who are in need of sanitary napkins ataupun sanitary pads. Okay, atas kerjasama MOHE, Ministry of Higher Education. Maknanya kita ada collaboration dengan apa MOHE and also dengan NGO untuk menolong pelajar-pelajar B40 yang memerlukannya. Alright, so this is a very super meaningful initiative of kebersihan. Menstruasi adalah hak wanita campaign. Anda beli, L'Oreal sumbang. Okay? Hashtag L'Oreal Cares campaign with L'Oreal. So that's the campaign pin nama. Okay? Kebersihan menstruasi adalah hak wanita. Memang itu adalah hak wanita. Jadi, jika anda beli, L'Oreal akan sumbang. A very simple campaign yang you guys akan faham, and cara dia memang sangat-sangat mudah. Anda boleh jadi part of the movement contributor dengan hanya pembelian this L'Oreal Night Safe. Okay, tada. Okay, dengan pembelian sanitary pad L'Oreal Night Safe product bermula middle of November sampailah Januari 2022, iaitu 15 November hingga 31 Januari 2022. Apa saja yang korang purchase daripada L'Oreal Night Safe ni, kita orang akan sumbangkan kepada universiti, pelajar-pelajar universiti B40 yang memerlukannya with a very selected university. Okay, jadi councils diorang akan tolong untuk identify dan diorang akan contribute kepada 20,000 packs of students yang memerlukannya. Jangan yang lelaki, jangan out dulu, kena dengar. Okay, benda ni membantu orang-orang yang memerlukannya. Okay, tak semestinya perempuan ataupun anyone lah sebenarnya, tapi terutamanya kawan-kawan wanita kita lah. Alright, ingat saya kata tadi, pembelian L'Oreal Night Safe bermula daripada 15 November hingga 31 Januari 2022. Setiap pembelian ini, kita akan L'Oreal akan sumbangkan kepada pelajar-pelajar B40 dan mereka yang terpilih akan kita apa, council dia akan contributekan sebanyak 20,000 packs. Ramainya 20,000 packs bersamaan dengan 20,000 pelajar. That's huge. Okay, so today, right now, macam we announce lagi sekali lah, hashtag L'Oreal Cares Movement bermula 15 November sehingga 31 Januari 2021 tahun depan. So please, yang tengah tengok ni, be part of this campaign, this movement, together kita bantu sama-sama yang mereka memerlukannya. Tak kisahlah sesiapa sahaja. Alright, you guys please join in. Okay, tak ada masalah pun. Alright. Yes. Ada yang memerlukannya. Oh, memerlukannya pelajar-pelajar universiti B40 lah. Macam Sweet kata, kita takkan pernah tahu pelajar B40 tu memerlukan atau tidak, tapi saya pasti mereka amat memerlukannya. So this is for them and we will try our best to help them. Okay, so untuk simplify, mana yang tanya kan,
macam mana nak join in, macam mana nak contribute. Ke kiri kanan aku. Macam mana nak contribute. Benda paling simple lah, calculation saya tunjuk kat korang, kan. Kalau beli satu Laurier Night Safe ni, kita orang akan sumbang satu Laurier Night Safe. Kalau korang beli 10 packet of Laurier Night Safe, kita orang akan sumbangkan 10 Laurier Night Safe. Very easy math calculation. So, kalau korang apa, korang donate 1,000 dengan niat nak bersedekah, automatically Laurier akan tolong dermakan ataupun sumbangkan sebanyak 1,000 Laurier Night Safe. Itu yang kita orang tawarkan kepada anda semua bermula 15 hari bulan November sehingga 31 Januari 2022. Okay, please kongsikan dekat semua orang. And macam Sweet nak emphasize lagi sekali, maksud hashtag Laurier Cares Campaign adalah anda beli, kita, Laurier punya family akan sumbangkan. Anda beli, Laurier sumbang. Very simple and very understandable. So please consider dengan semua orang dan sama-sama kita bantu. Boleh relate kan konsep tu? Kita jaga kita, sama-sama kita bantu. Anda beli, Laurier sumbang. Oh, one to one. Yes, one to one. You buy one, another one you guys. Bukan buy one get one free tau. Buy one and give one free kepada orang yang memerlukannya. And of course, Sweet bukan cakap kosong je. As an ambassador, Sweet akan join juga this campaign. I'm going to inform you guys. And I will help as much as I can kepada mereka yang memerlukannya. Okay? So, more info I will share with you guys. Cuma satu ni lah. Before Sweet nak berundur diri, Sweet nak kongsi dekat korang semua a final shout out kepada anda semua yang menonton ni to take part of this campaign, in this campaign dengan Sweet. Jangan lupa, kebersihan menstruasi adalah hak wanita. Jadi, jomlah kita sumbang sama-sama dan membantu apa yang kita boleh kepada mereka semua, alright? Membantu tak kisahlah. Adik-adik ataupun kakak-kakak di apa, di universiti, pelajar-pelajar B40. Jadi, bukan hari ni, bermula 15 November, share with everyone, share apa kepada tak kisahlah sahabat karib ke, keluarga ke, adik-beradik ke, atau orang-orang yang berkemampuan untuk menolong. Share with them and tell them how important this period poverty is and kemiskinan high. And we, Laurier family, are willing to help orang-orang yang memerlukannya. Okay? Please share dengan orang semua. So, untuk be part of the movement, korang boleh dapatkan Laurier Night Safe dekat mana-mana store yang berdekatan. Alright? Boleh dapatkan dekat mana-mana store berdekatan ataupun boleh through online di Lazada ataupun di Shopee. Ataupun nak senang, nampak tak yang Sweet pin link dekat bawah tu kan? Just tekan dia punya link tu and then you guys dah boleh belilah. Tapi jangan beli hari ni. Belilah kalau korang nak beli. Tapi kalau korang nak start menyumbangkan atau nak bersedekah, korang boleh beli bermula 15 hari bulan November. Maknanya hari ni 13, 14, 15 hari bulan. Okay? And I think that's all. If you guys ada any questions, pergi direct dekat Laurier Night Safe, dekat Laurier punya IG. And also, if you have any questions, korang boleh just comment ataupun DM me. InsyaAllah kalau ada rezeki, saya akan comment and share dengan you guys lebih lanjut tentang kempen ini. And macam saya kata, kita jaga kita, kita sama-sama. Hashtag Laurier Cares Movement, Laurier Cares. Okay? Thank you so much for watching. Membeli sambil buat charity. Betul tu. Kita beli sama-sama and then kita buat charity. Please share dengan everyone. I really hope yang apa, adik-adik muda kita yang tengah tengok ni, tak kisahlah umur anda berapa sekalipun, kalau rezeki anda lebih, why not kita tolong orang yang lebih memerlukannya pada waktu-waktu macam ni. Okay, take care of yourself. Bye. Assalamualaikum. When I throw these hundreds, I hope that your ass gon' know what to do. That's my way, do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid, just like
Go time. Pasti akan dapat hasilnya. Dan this is all for you guys. InsyaAllah saya tak janji untuk ke next step. Tapi apapun, apa yang saya dapat sekarang ni, saya masih betul-betul bangga dan happy sangat-sangat. Thank you so much. Oh my god. Hi semua. Saya nak share satu produk. It's called Tada! Extra Brightening Lotion by Dara White. Untuk badan dan juga muka. Saya rasa ini memang diperlukan untuk orang seperti saya yang selalu ada di hadapan TV. Berjemur tengah panas. So end up bila make up, muka putih, tangan gelap. So macam sekarang ni kan. Tak sekata. So this is such a perfect product untuk saya cuba. Dua kali sapu, automatically boleh nampak dia punya result. Bau dia yang sangat-sangat wangi. Yang paling seronok, produk ni dia takkan hilang melainkan menggunakan sabun sahaja. Memang dah ada SPF. Saya suka dia punya texture sebab water based, jadi dia serap cepat. Oh my god. Oh my god. See? Dah sama lah. Sangat bagus. Oh my god. My god. Sama. So, mana yang nak cuba? Dia punya Instagram. Also, if there's any comments or nak share dekat sini komen kat bawah. Okay? Bye. Tone. Can you beat like you know it? Yeah. Bitch, yo. Hai semua, hari ini saya ada dekat Pahang, di Gambang Pahang bagi Carnival Kebangsaan Liga PPBN 2016 Under 14 dan juga Under 17. Hai semua, hari ini hari ke-25 untuk Misteri 1PA. Hai. Syah, hai. Tak ada orang dah. Hai. Kita orang dah habis dah konsert Cici dan Caca. Jangan lupa esok. Esok pukul 9 pagi sampai 6 petang dekat Hall 8 PICC Putrajaya sempena dengan PIAKU. Okey, jangan lupa Hall 8. Bye. Hall 8. Bye.